Indonesia apa pusdur ha surok pusdur ha unthi pusdur tanga pancana paci urup ha pusdur. Hey, hey blab, blab, hey, hey, one slowly one. Tuh. Nih, lo selim bam jumpa siuk siung kakadu me. Oke, ngar kau likai lah. Asna masih nak jumpa siung kakadu. Dah mulik dah. Mulik siung kakadu mo. Di biar leh. Iba asna li. Iba tip. Hey Iba. Ingkop. Oi pa. Ce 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 ce. Shesh. Wan sinuk. Insya. Di kuam kuat siung kakadu. Ah, tinggal aslam pengalak kuat leh hashtag. Kuat leh. Ah. Telik sungkai nama. Okey, lak dek kam susinger lak dek ya di kai keduk. Biar mai. Ya. Ngon nyelit nalah setiap nanti bu. Ya mo. Setiap sungai. Ke pon sejan. Sejan nyelit setiap mo. Ya. Sungkai itu tentu yang dipoisi. Ngati ngan ansa sting ah. Ngaron ansa apa? Ansa bistayo banyak. Longan ngan merwei siung ngan merwei. Wan salang salang ho salang. Salang ka. Sening gaya siung pat sa bu ya ka. Duk. Ya sano simit. Sak langsung siap kali. Oh ya sak langsung mat mau. Sak langsung mat mau. Kuat kuat sak mat. Soalnya cerita ilah penbor betul mat. Sak langsung. Ila usir lah. Ila aja ayat. Kenapa ilah bat sak bet? Terdiri buaya nyelit nggak setiap mau. Nyelit setiap mau. Nyelit setiap apa? Kuat lagi yang kedua. Kuat lagi panah. Kamu slim hangat lah kuat. Kamu mau tu. I, kedua mesti dia yang tadi pas ngerit ni. Kena wan titi di ber baik, nanti kau menurubah bahaya bahaya yang alih kedua aku ni aku alih. Jemia tersuloy ya, suloy ka, suloy kai. Entah he ada empat tu empat tu no. Ngatip. Tapi sungkan setiap mata. Le, biar apa? Hai, sentih. Lai dapat kam dapat jam. Oh, nak senyap dapat. Setir. Kay kay setir. Ni lah wali hok si mikha nak ka mesti merekok dik dik. Tok kay me kay le setiap setiap mesti apa. Kasnya lah mandi dah. Ko ambai nak ko ambai ba ka sana ja. Tok ni tok kay se tak kay. Mah dari senyap mah. Ai ba me ngas siap senam dah hok dengan. Tok. Mah. Ni kong di man ta. Pertai menta te menung pun. Kat tang hep kon kung limar tang hep ngut lak sup. Ni yi kupa talak sup kun kejebe. Kun siya kejebe ni. Melong kamer. Ini trap trap pak timar. Ane ne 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 ne. Ayah, ayah. Lei. Laser nah. Arum. Rung, rung. Pak, ini sih Mika. Cepet lah, stay ke ingro. Pak, yang jujur tengah ini Mika. Dek ini. Hey. Leterium slap sudah. Leterium slap kan? Tu bong lah slap pukul cu. Boys le. Tak boy dek. Otai dek kadu. Dek kadu. Ya. Noi ba. Oh, baik kali. Ani slipar ngah kelempong me. Yes. Slipar me. Ah, ni slipar ni sana. Sana apa, ibu? Sana paling mau slipar. Nak kelmu slipar sama nenek yung. Pecah kali. Pecah kali. Ah, kemudian ram. Dan ram. Ah, ni tete. Ya lama juga kita kali menene. Jago kali dengan lau. Ah, ni tete. Teman big dek. Nih. Nih, kasih slipar kan sana rek. Biasa kali. Nasi parklet. Long balik.
Oh, siu resep no. Mustai. Asli parmu kelihatan stay. Tukul kali ini. Pan kelihatan macam iba. Kek. Ei. Tete long ai keling lah po. Senduk sibit. Ah ni slipar tebak ngat hable kemai dah. Kalian sama tak kepiye kali bitu mo mapamu. Hap samet. Hap samet. Dai kendu hap kendu setiap. Tete melong ra bak. Ya le. Cium mo. Suri sip nak kono. Nak kawai pa ya. Nak kawai ya. To. Nak kawai. Lah nak lah. Nak kawai. Nang li terbar mo. To. Ya, oh, mucho ni bas ni pa mo. Dar se pisim kana. Aku lift ke dar. Lai spa, terus lipar kan ngetet. Spa perpul tu mah. Nang lak pa. Tet koi mo. Lai spa. Ani nang lak bersep ne, ni spam terus lipar kan ya. Ni kan ya terus lipar min eh no mah. Elysium. Toy, long pak dari sip, oh dari sip mesti. Lai spa teh lai. Turunan otang artega tuh. Lai spa klik pra tuh. Yuk, pai diri enggak teh. Mah, ya pai klik. Ani kasih par ke bahas tuh. Apa yang dapat dia, Pak? Ya, enggak. Di buruk dia bete ye. Si par ya. Song kelipu pak, toh itu. Ini lu sipar, ngeriam ei. Sampai kiri. Lah, abis yang dikata bang. Ma. Yang ni. Abis. Ma. Bang, very nice to see you. Ma. Kata. Dong. Kalau net mobile pun, mana? Sendor, siap. Post baik. Kucing. Yuk kelihat yang kelihat mana ya, Pali? Ya. Duduk. Ah, niki de kiyon chale. Ah, ni. Sino i kenom? Ukun pinem ne? Wah, ya kelihat. Ah, ni. Ya kelihat ni. Ah, ya tenang kok. Tah, pinta. Parah tah. Ni dah nang ni. Dan ni. Wan. Kenom. Aduh. Tay ani. Lan. Tay ni kadu tay tau. Kadu ka kon ngabuar tau. Ade utau bun kong tai buar. Ani. Ajan yo ni modar, ni son ni dautar ta. Belong from the outside of the modar kan. Kadu. Muni kenau ek ifu kon. I kadu na kenau ek ada. Kenau ifu. Tah. Ya. Rong si. Ani rong kadu menin ni. Dikenal di sen bu, masak aja di sini. Oh, kenal. Kenal sak di bu kata. Oh, ya tak. Le. Wan, ini sungkai sudah sebok kamera sungkai. Ani ketip apa dah kedu? Ada. Jangan menurut ni yang berlalu menurut dia. Oh, ini nanti. Bu terpiak bu kekalain dah. Pak, ketip lagi he. Ani, kalau ya set ngap no? Oh katip no? Kau speaker? Oh kau speaker? Oh katip saya ni. Oh ngamuk pia bunga, ngamuk bunga tu ngajar hok ngan di ngap. Ya. Satu. Kalau pakai kamera ya nunggu no? Hah? Berapa itu? Oh kamera private. Kemudian kalau pel? Kemudian. Ngap ngamuk kalau kah? Ani. Ani ni lah cong kan? Ani dan jadi kon lah Ani. Yeah, kan? So, Ani. Oh, cong hati mana deh manusia? Cong, lah cong. Cong nunun ni. Yeah lah. Ani. Tak kepelat sekarang. Kepelat lagi ya? Kepelat.
Kertas ya. Nih rumput. Nih tebu tumbai. Sedang dek itu sedang nih. Nih lir. Iya. Sedang lir jalan. Tebu nak bu. Macam kain kain tinggi kan tumbai. Nih. Oh bro. Oi. Oh suka kan? Oh lah. Pian sini? Iya. I, day belum nol tu apa? Oh, day para senam. Tapi boleh sana, tapi macam ni yang ni ha, tapi apa? Tapi kini kau pun pidang penpule bahaya. Temu temak kau pule. Tusta. Pi, ya tre yuk tak yuk pat bahaya entas te. Hui, duk nga tre kam kon kai ke bu yo li kam jok. Ya thung su ya, thung nya mu mala. Ka bu nya yo li ba. Tete ngan pentiu sudah ka syar dengan song kai pi. Ah, mani ba. Toh ya. Apa aku sudah sa. Ni pat eh. Entah. Ha cekat di siapa pusdor, ha surok pusdor, ha unthi pusdor. Tang apa kena percikur pa pusdor. Ni pilih. Pilih tak. Hap ya doai di siapa. Tak hap. Oh, tidak perlu mata senti. Kalang pirang tahu sih. Nanti saya pun tahu dengan yang suku kembali. Oh, deh. Ya tak. Tidak mentala. San senti yang saya. Oh, san senti yang rodona mana ni? Tidak pirang mentala. Ka. Ti mana lah? Tolong. Pi dan saya ni nom. Nong sing dah cili tu mana? Belum. Ya, ya semuanya. Nih. Naik cungur teman tau. Naik cungran tau. Mi cungran tau mia. Hah? Naik cungran tau. Naik cungran tau. Naik cungran tau. Akal ke? Naik cung kereta me. Sih.